Dalam serbuan tersebut, kami telah mendapati bahawa mereka yang terlibat pada masa serbuan sedang menjalankan penawaran atau membuat penawaran perkhidmatan pelaburan kepada pelanggan-pelanggan mereka di negara China. So, di dalam pemeriksaan tersebut, kami telah berjaya menangkap 99 orang yang terdiri daripada 93 warga negara China dan 6 warga negara Malaysia. Kami percaya kami telah berjaya menumpas sindiket tersebut yang boleh berkeuntungan lebih beberapa juta setiap bulan. Call center sebegini ataupun Macau scam yang kita adakan ini boleh berjaya menjalankan operasinya atas dua sebab. Sebab yang pertama ialah wujudnya kebocoran data peribadi penama pengguna-pengguna kita. We understand that our personal data is stored by telcos, by various other institutions, dan jikalau data ini dikompromi, maka ia boleh dijual kepada tangan penama-penama yang menjalankan scam tersebut. Sebab yang kedua yang mereka berjaya menjalankan Macau scam dengan begitu berleluasa di Malaysia ialah sebabnya wujudnya sistem VOIP, iaitu digunakan untuk mengendalikan panggilan daripada luar negara ke negara ini. So what happens is, with the data that they have, the personal data of the individual that they have, call centers, kalau mangsanya di Malaysia, call centernya selalunya berada di luar negara Malaysia. Mereka menggunakan international call yang menggunakan pakai VOIP ataupun Voice Over Internet Protocol untuk menukar nombor international itu kepada satu nombor telefon yang lokal. So apabila penama di Malaysia menerima panggilan telefon, beliau akan menerima panggilan telefon yang tertera di atas telefonnya yang menunjukkan nombor telefon lokal. Ataupun nombor telefon yang mereka selalu suka buat ialah nombor telefon balai polis yang berkenaan.